Modal insan merupakan aset terpenting bagi Perdua menghadapi cabaran pertamanya, iaitu mencari tenaga kerja yang mencukupi. Para pekerja di kilang baru ini juga mengambil masa untuk menyesuaikan diri dengan konsep disiplin ala Jepun. Cabaran yang kami tempuh adalah untuk mendidik anak bangsa menerima teknologi-teknologi baru daripada terutamanya daripada negara Jepun. Cabaran utama kami adalah untuk memberi keseimbangan dalam memenuhi kehendak pemegang saham kami dengan keadaan tempatan. Perodua being a joint venture company with the Daihatsu Motor Corporation, of course balancing between the Japanese culture and the local culture and getting our people to accept that as Perodua's culture. Sesi penyelidikan dan pembangunan banyak dilakukan untuk menghasilkan produk yang terbaik. Pelancaran ini merupakan ujian pertama bagi syarikat ini. Pengenalan Kancil disambut dengan baik. Ini jelas sekali dengan kartun Datuk Lat yang keluar di akhbar selepas kenderaan itu dilancarkan. Dari 1994 sehingga 2009, Perodua telah mengeluarkan lebih 770,000 unit kereta Kancil. Expectations are there, so you need to be in line with their expectation and understand their culture. Perodua juga telah mengeluarkan kereta MUV Compact, iaitu Perodua Rusa, diikuti dengan kereta SUV, iaitu Perodua Kembara pada tahun 1998. Kami mengeluarkan Perodua Kenari yang mempunyai reka bentuk yang unik dan Perodua Kelisa direka berdasarkan konsep pemanduan kereta yang menyeronokkan. Bersama kita raikan 20 tahun bersama Perodua dari mula hingga kini.